Datuk Seri sudah sampai? Oi. Oi. Mana dah? Hah? Mana dah? Sampai sana itu. Mesti jatuh. 20 menit lah. Datuk Seri sampai. Tuh. Siapa yang begitu? Mana dah? Mana? Tidak bilang. Mana sudah? Terima. Panggar hadir support apa nih YB Munira dalam warisan Kota Belud. Oke, live di warisan online. Ya. Support Kota Belud. Thank you. Oke. Kami daripada Spanggar. Terima kasih. Oh. Ini orang Kota Belud. Cakaplah. Buat kata-kata nu YB Mun penting tuh. Allah. 03 jangan lupa undi. 03. Jangan lupa guys, share kita punya apa nih, kita share langsung pada hari ini. Kita di apa nih, di Kota Belud, di Kampung Siasai Tamo. Mungkin saya punya apa tadi itu, saya online salah. Kampung Siasai baru tuh, dia sebenarnya bukan baru, Tamo. Tengok orang Kota Belud hadir support calon kita YB Munira. Live ah? Orang Kota Belud bukan PTI? Bukan PTI kan? Iya. Hah? Dorang cakapkan gitu. Ya, jangan lupa support YB Munira, calon nomor 3 Kota Belud. Tuan. Bang. Saya buat live di warisan online. Oh, banyak. Kata-kata Tuan. Kata-kata dulu Tuan. Semangat dari YB. Apa dia? Buat kata-kata dulu. Sini jangan susah, kami tetap akan menangkan YB Munira di 169 Kota Belud. Terbaik.
Mana? Live. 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 Kota Belud. Bangkit. Saya live Pak Cik. Live. Ya. Bangkit. Bangkit. Kita bangkit. Mantap Pak Cik. Saya live di Warisan Online. Banggar deh. Banggar. Hah? Banggar. Banggar. Dato' Ajis. Pemirsa kebetulan yang amat berhormat Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafiee bin Haji Akbar, Presiden Parti Warisan Malaysia. Bangkit! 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 Warisan! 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 Ada baru sampai dari Banggar. Sampai dari Banggar. Yang berapa nama itu? Ada 7. Itu udah boleh muat saya tahu. Wih, anak kita punya presiden. Mau tahu Sazri? Ada kayak? Bilang kok.
KB Kota Belud, Semanggar Kota Belud. Semanggar. Medium Semanggar. Ya, ada makanan nak. Kau kata-kata dulu, semangat dulu. Ada Syawi, semangat dulu. Kata-kata di Kota Belud. Cakap jangan takut. Kota Belud bangkit, Kota Belud bangkit. Mantap, itu orang Kota Belud tahu bukan PTI. Menira. Menira, mantap. Nomor berapa? Nomor calon nomor 3. Mantap. Nomor 3 jangan lupa guys. Ya, Kota Belud bangkit. kita atur. Hashtag kita atur. Kota Belud bangkit. Sana Bawi. Tuan dan perempuan, Sana lah. satu-satu dan tiga-tiga yang dihormati sekalian. Zul. Majlis Tasbih. minta untuk para jemputan sekalian untuk berdiri karena sebentar lagi kita akan menyanyikan lagu Bagi tempat duduk. Negaraku, Sabakan Airku dan lagu Panti Warisan. Dengarlah segala hormatnya, dipersilakan. Hanya tumpahnya darahmu, rakyat hidup bersatu dan maju. Rahmat bahagia Tuhan kurniakan, Raja kita selamat berkata. Rahmat bahagia Tuhan kurniakan, Raja kita selamat berkata. Sahabat tanah airku, negeri kita yang tercinta, pemuda-pemudi semua marilah bangunlah bersatu semua. Marilah bersama sesama budaya merdeka sepanjang masa. Bersatu segala bangsa sedosa, sahabat negeri merdeka. Menjulang anak bangsa, bertahan warisan ibunda, dengan berbakti pada negara, warisan bela Indonesia, membentuk era baru, serasa jiwa teguh berpadu, harmoni hidup berbagai suku, majulah merdeka negaraku. Warisan gerakan perpaduan, warisan mencipta kemajuan, warisan membawa kemakmuran, warisan membela wawasan. Negara tuasana bangsa, tanah tumpahnya darah kita. Bangkitlah berwaris, pertahankannya biar putih tulang dan putih mata. Warisan mencipta kemajuan, warisan
diucapkan tuan dan puan yang dihormati sekalian untuk memulakan majlis, untuk kita memohon rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala dalam majlis kita ini. Marilah sama-sama kita membacakan doa yang akan dipimpin oleh Encik Lamsir Mansor untuk memimpin bacaan doa. Dengan segala hormatnya dipersilakan. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Syekhun ilahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir Ya kan ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan hamidin, hamdan syakirin, hamdan wafi ni'amah wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanzalali wal fika wa azim sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Kami bersyukur atas nikmat suasana yang redup pada malam ini. Amin. Di samping kehadiran pemimpin adil lagi bijaksana Datuk Seri Safi Abdal yang kau anugerahkan kepada kami umat Malaysia di negeri Sabah tercinta ini. Ya Allah, bersama para pemimpin yang kami kasihi pada malam ini, Amin. saksikanlah ya Allah bahawa perhimpunan kami ini tidak lain selain bersatu untuk berjuang menuntut hak anak negeri kami yang dinodai. 17 perkara perjuangan kami tertunai sudah, namun bakinya terkendala angkara tamak halubah dan rakus kuasa. Ya Ghafur, jika zaman derhana yang kami telah lalui itu disebabkan kelemahan, kealpaan dan bongkak serta lupa diri di antara kami, menyebabkan kau beri peringatan untuk kami kembali ke pangkal jalan, kami akui kelemahan kami ya Allah dan kekurangan diri kami. Kami insaf dan ampunilah kami ya Allah. Amin. Kini dengan izin-Mu jua kami kembali kuat ya Allah. Kami syukuri nikmat dan mohon agar jangan Engkau lepaskan kami dari redha dan petunjuk-Mu. Amin ya rabbal alamin. Ya Aziz, ya Jabbar, ya Mutakabbir, Engkau penguasa alam semesta ini ya Allah. Di tangan-Mu lah kerjaan langit dan bumi. Kami bermohon menandatangan ini, tanda berserah di hadapan-Mu ya Qawi, ya Matin, ya Dzal Jalali wal Ikram. Ya Allah, ringankanlah beban dan kesulitan kami, permudahkanlah urusan, berkati, tolonglah kami, luruskan niat kami dalam perjuangan suci ini. Sesungguhnya hanya perancangan-Mu lah yang dapat mematahkan rencana musuh-musuh-Mu dan juga musuh kami. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Allahumma ya muqallibal qulub, satukanlah hati-hati kami dan kasih sayang serta cinta mencintai sesama kami. Ya Allah, unity dalam kepelbagaian kami perjuangkan. Amin. Justru kepelbagaian kaum itu adalah ketentuan-Mu, bukan kehendak kami. Ya rahmat kepada kami, kena dengannya kami saling bersilaturahmi. Amin. Dalam memikul amanah perjuangan ini ya Allah, kami saling berkasih sayang, pesan memesan pada jalan kebenaran dan kesabaran. Amin. Kami sesakit sependeritaan, senasib sepenanggungan, dan seriang sebahagiaan. Ke bukit sama didaki, kalura sama kami turuni. Ya Allah, Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam menitipkan bahawa sebaik-baik pemimpin ialah yang mendoakan kesejahteraan rakyatnya, manakala rakyatnya mendoakan kesejahteraan. Pimpin kami ya Allah, khususnya yang berhormat Datuk Seri Safi Abdal dan jemaah kami kesemuanya. Amin. Peliharalah keselamatan para pemimpin kami, beri mereka kebijaksanaan dan kesihatan agar dapat terus memimpin seperti yang rakyat idamkan. Amin. Ya Allah, jauhilah kami dari sifat tamak halubah dan iri hati sesama sendiri.
Jadikanlah kami penyatu umat dan rakyat ya Rahman. Amin. Jadikan kami penyatu umat dan rakyat ya Rahim. Jadikan kami penyatu umat dan rakyat ya Arhamar Rahimin. Amin. Mudah-mudahan limpahan keberkatan bumi ini dinikmati bersama hingga ke akhirat. Ya Rahim, selamatkan negara kami dari dipimpin oleh perasuah dan perusak negara selepas pilihan raya ke-15 ini. Menangkanlah calon-calon parti kami agar negara ini dipimpin seperti yang kau ridai. Waldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Allahumma antas salam wa minkas salam wa hayna rabbana bis salam wa adkhilna jannata daras salam. Tabarakta rabbana wa ta'ala ya dzal jalali wal ikram. Rabbana taqabbal minna du'aana innaka antas samiul alim. Wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar walhamdulillahi rabbil alamin. Amin amin ya rabbal alamin. Begitulah tadi bacaan doa yang telah dipimpin oleh Encik Syekh bin Mansur. Tuan-tuan dan puan-puan, muslimin muslimat sekalian, untuk meneruskan lagi majlis kita pada malam ini, kita mempersilakan calon kita yaitu yang berbahagia Munira Banjinis, calon P169 Parti Warisan Kota Belud. Dengan segala hormatnya dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Dengarkah? Dengar. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam semua. Ini apa Wirawati kan ini atau wanita? Parti Warisan yang berhormat Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafiee bin Haji Abdal. Live nih kak. Saya ingin mengucapkan juga terima kasih kepada Ketumbuk ya kita, anda boleh bersalam. Pakcik saya, Pakcik Bismillah, kerana Yang lain dah boleh salam. Nanti kena dah boleh balik. Di Kampung Siasai Tamo untuk acara kita pada malam ini. Juga barisan kepimpinan Parti Warisan Bahagian Kota Belud, terutamanya pengarah jentera pilihan raya Saudara Charles Ibi yang juga adalah timbalan ketua bahagian. Orang Kota Belud sporting. Rakan-rakan sayap parti, wanita wira dan wirawati, semua yang hadir pada malam ini. Terima kasih atas sokongan. Kamu tahu impian saya sebagai anak Sabah? Malam ini saya mau cakap daripada Sepanggar pun tersesat sini ya. impian saya sebagai orang Sabah, anak muda Kota Belud. Ikut hati saya kalau saya boleh desain politik ini. Saya mau lihat parti-parti lokal Sabah ini bergabung sebenarnya. Oke, Kota Belud hadir. Bangkit. Tapi saya ada beberapa syarat. Syarat saya yang pertama, yang menjadi ketua itu orang Sabah. Yang menjadi ketua itu adalah orang yang meletakkan kepentingan Sabah melebihi kepentingan pribadi. Dan yang ketiga, syarat yang paling utama melebihi syarat pertama dan syarat kedua, kerana tidak guna dia orang Sabah kalau dia masih lihat tunjuk Malaya lagi. Tuan-tuan dan puan-puan, saya rasa sepanjang kita berkempen, ramai orang tanya dengan saya, kenapa Pak Warisan ini sombong jalan sendiri? Kenapa Pak Warisan ini temberang mau jalan sendiri? Kenapa tak mau bergabung sudah? Jawaban saya, mungkin tentu saja ada jawaban lain, tapi jawaban saya simple dan mudah. Kami sudah tidak mau kena kontrol, Pak. Orang Sabah sudah tidak mau kena kontrol. PRU 14 situasi dia berbeza dengan PRU 15. PRU 14 dahulu kita melihat straight fight between Barisan Nasional lawan dengan Pakatan Harapan, betul? Waktu itu Warisan bersama-sama dengan Pakatan Harapan, kita tidak membentuk gabungan, tetapi kita bina kerjasama itu untuk menghadapi pilihan raya 14. Ya Alhamdulillah kita menang PRU 14. Kita bentuk kerajaan persekutuan, kita bentuk kerajaan Sabah. Tapi apa jadi selepas itu? Orang Malaya bergaduh.
Anwar Ibrahim bergaduh dengan Tun Mahathir, langkah syaratan terjadi dengan kita sekali jatuh. Lepas itu Anwar Ibrahim bentuk lagi MOU, sign MOU dengan Ismail Sabri. Yang jadi pembangkang siapa? Kita. Yang tiada peruntukan siapa? Kita. Yang tiada rugi. Yang rugi siapa? Kita. Orang Sabah. Diorang sudah tidak perlu dengan kita. Diorang ada KLCC, diorang ada KLAE, diorang ada Putrajaya. Kita apa? Kita ada. Saya cakap bagi tahu kamu terus terang. Kadang-kadang barangkali sebagai kamu tahu ahli parlimen muda, ya ini adalah tahun lepas adalah first term saya sebagai ahli parlimen. Tapi kamu tahu kadang-kadang saya merasa malu. Dari Semenanjung boleh cakap tentang apa? Diorang bercakap tentang climate change. Diorang bercakap tentang digital economy. Kita orang Sabah masih bercakap tentang sekolah daif, bah. Masih ada sekolah kayu di Kota Belud ini. Jalan raya pun belum settle, bah, di Kota Belud ini. Air elektrik pun belum settle, bah, di Sabah ini. Betul kan tidak? Betul. Sebab itu ini kali PRU 15. Senario politik sudah berbeza. Di Semenanjung ada Pakatan Harapan, betul? Pakatan Harapan gaduh dengan Barisan Nasional, betul? Barisan Nasional gaduh dengan PPBM, betul? PPBM gaduh lagi dengan Gagasan Tanah Air, betul? Gagasan Tanah Air gaduh lagi dengan Pakatan Harapan. Hari ini ada 4 komponen berbeza di Semenanjung itu. Yang 4 komponen ini daripada parti-parti Melayu, bah. Parti-parti Bumi Putra. Yang mungkin salah satu dia akan jadi Perdana Menteri, kita tidak tahu. Ramai orang tanya, oh lepas ini warisan ini mau gabung dengan siapalah? Oh kita orang Sabah ni kita mau sokong siapalah? Nanti ini warisan mau apalah? Mau inilah itulah. Saya mau bagi tahu dengan orang Sabah, orang Kota Belud. Kita ini orang Sabah sudah pernah angkat pemimpin. Ini hari ini kali punya PRU 15 bukan soal kita angkat pemimpin, tapi kita kena letak Sabah. Kepentingan Sabah itu melebihi segala-galanya, Pak. Jangan kita ingat sama pemimpin, kita angkat pemimpin jadi Perdana Menteri. Jangan nanti dia tidak jadi Perdana Menteri dengan kita sekali jatuh lagi. Yang rugi kita, Pak. Ini kali bukan soal Zahid Hamidi kah, bukan soal Anwar Ibrahim kah, bukan soal Tun Mahathir pun, bukan soal Syafiee Abdal pun, bukan soal Munirah Majlis, tetapi Sabah yang kita kena letakkan. Orang Sabah cakap apa? Kita mau jadi macam Sarawak, kita mau jadi macam Sarawak. Tapi kalau kita mau jadi macam Sarawak, kita kena fikir macam Sarawak, kita kena bertindak macam orang Sarawak. PRU 14 dahulu orang Sarawak tidak bawa kita ini. Saya bagi tahu sama kamu, betul kan tidak? Dia orang sana kawan-kawan dengan Barisan Nasional, kita dengan Pakatan Harapan. Tapi hari ini orang Sarawak boleh cakap apa? Kami sudah tidak mau dengan kerajaan Barisan Nasional. Kami tidak lagi dengan Barisan Nasional. Kamu tahu kenapa dia boleh orang bercakap begitu? Sebab dia orang in control, bah. Dia orang sudah ada Petros, bah. Dia orang sudah oil and gas company sendiri, bah. Kita Sabah apa dah? Hak akta pelantar benua dia orang sudah settle, Sabah punya belum, bah. Hari ini satu adun Sarawak boleh dapat 5 juta peruntukan, bah. Hari ini orang Sabah, satu adun Sabah berapa juta peruntukan kita ada? 1 juta saja. Dia orang jauh lebih tinggi, lebih depan daripada kita, bah, hari ini. Tapi hari ini kamu tahu apa yang terjadi? Hari ini orang Sarawak bilang apa? Mari Sabah, mari warisan, kita jalan sama-sama. Kali ini kita bentuk koalisi. Saya mau bagi tahu dengan kawan-kawan yang ada depan hari ini. Hari ini dalam sejarah pilihan raya Malaysia, buat pertama kali, kamu ingat kata-kata saya. Hari ini kamu tahu apa Barisan Nasional cakap? Kalau kami jadi pemerintah, kami akan lantik salah satu orang timbalan Perdana Menteri itu daripada Sabah dan Sarawak. Betul, dan cakap begitu, betul kan? Betul. Pakatan Harapan juga ada memberi offer yang sama. Kalau kami bentuk kerajaan, kami akan lantik salah seorang Sabah dan Sarawak jadi timbalan Perdana Menteri. Betul ke tidak? Betul. Saya mau tanya, hari ini kenapa dia orang baik hati sangat mau bagi sama kita offer begitu?
Sebab diorang tahu pada akhirnya diorang perlukan Sabah dan Sarawak untuk bentuk kerajaan persekutuan, Pak. Sebab hari ini diorang sendiri pun belum tentu menang. Macam mana mau menang ada 4 komponen yang bertanding sesama sendiri. Jadi kita orang Sabah tidak payah kita fikir siapa jadi Perdana Menteri. Hari ini kita perlu fikir macam mana kita bentuk dan macam mana kita letak Sabah ini di hadapan. Boleh ke tidak? Boleh. Sudah-sudahlah kita angkat pemimpin ini. Penat sudah kita berkorban. Penat sudah kita angkat. Inilah jadi Perdana Menteri. Itulah jadi Perdana Menteri. Kita punya hati siapa mau jaga? Saya bagi satu simple contoh yang paling mudah. Selalu saya cakap benda ni dalam mana-mana ucapan saya. Kamu ingat dulu akta anti lompat parti? Ada Pak? Apa tiada? Siapa yang pernah dulu bersama-sama di sini PPS? Daripada dahulu sebenarnya bila orang Sabah ini terkenal dengan parti apa? YB yang senang lompat-lompat. YB kita orang gelar YB yang senang lompat-lompat. Kalau kena bagi saja jawatan, bagi saja projek, YB Sabah senang lompat. Daripada dulu akta anti lompat pagi ini sudah pernah diadakan waktu zaman PPS. Betul atau tidak? Betul. Tetapi saya mau tanya, kenapa tidak pernah dilaksanakan? Kenapa tidak pernah dikuatkuasakan? Orang yang lompat kenapa tidak pernah didenda? Sebab daripada dulu diorang mau tengok kita ini parah, Pak. Daripada dulu diorang mau nampak kita tidak satu hati sebagai orang Sabah. Diorang tepuk tangan tengok sama kita. Betul. Tapi saya mau tanya dengan orang Kota Belud yang ada di hadapan saya pada hari ini. Kenapa pada hari ini sebelum PRU 15, sebelum bubar Dewan Kelang Kabut diorang mau kasih laksanakan akta anti lompat pagi? Saya mau tanya kenapa? Sebab ini penyakit lompat-lompat sudah pergi berjangkit di Semenanjung, Pak. Siapa yang lompat di Semenanjung? Azmin Ali, betul? Betul. Suraida Kabarudin, betul? Betul. Satu orang lagi yang paling famous. Si Umpit. Kamu tahu sudah. Dan saya sebagai orang Sabah, kadang-kadang jahat juga mulut saya. Kamu tahu saya bagi satu saja perkataan sama dia orang. Kalau siapa paham sini cakap dusun. Kotor. Kotor. Padan muka Pak. Maksudnya. Jadi saya minta hari ini jangan kita tengok siapa kita mau angkat jadi pemimpin. Janganlah kita bagi lagi orang nafas, Pak. Sudah-sudahlah itu kita menyanjungi pemimpin dan akhirnya kita juga yang ketempanan teling sama. Ya. Mana? Keluar sama aku. Sebagai anak muda, kita sudah melihat janji. Janganlah orang tanya apa Munirah buat dalam masa 22 bulan. Sedangkan orang yang berpuluh tahun jadi kerajaan pun belum selesai semua masalah di Sabah ini. Belum pun selesai masalah. Jadi kita yang anak muda ini, saya minta semua kawan-kawan saya yang ada di hadapan ini, anak muda, marilah kita ubah Sabah ini. Kita bangkitkan semua. Saya tidak dapat memberikan kamu kemewahan macam orang sebelah, saya beritahu kan. Sebab tujuan saya berpolitik bukan saya mau jadi kaya. Betul. Kamu kenal saya Munirah dulu, ini juga Munirah yang sekarang ada di hadapan kamu. Saya hanya boleh jadi ahli parlimen yang baik untuk kamu, yang membawa suara untuk kamu. Jadi saya di sini saya mohon undi. Saya mohon sokongan yang tidak berbelah bagi. Pada 19 hari bulan ini saya mohon kita turun beramai-ramai, ya.
pergi mengundi di kawasan masing-masing. Saya kalahkan walaupun kawan-kawan di saluran 3, saluran 4, saluran 5, walaupun di voting slip itu bagi tahu pergilah petang, tapi memandangkan cuaca sekarang ini sebelah petang dan memang hujan, jadi kita galakkan untuk semua datang pergi awal. Boleh? Boleh. Ya. Saya mungkin, saya minta maaf bos, saya melebih-lebih malamnya. Tapi saya bercakap dari hati saya. And I've never pretend to be someone else. Sekali lagi saya mohon undi, nama saya Munirah Majelis, calon panitia. Ya. Terima kasih. Itulah tadi ucapan dan kata-kata semangat yang telah disampaikan oleh calon kita, yaitu Munirah Majelis, calon Ketua Warisan T169 Kota Belud. Tuan-tuan dan puan-puan, dari kedamaian sampai bintasan, di tengah-tengah tempasuk usukan, inilah tanah yang kita pertahankan. Bangkitlah bangsaku kita perjuangkan. Dengan segala hormatnya dipersilakan Yang Berhormat Datuk Seri Panglima untuk menyampaikan ucapan dan amanah. Dengan segala hormatnya dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam sejahtera, selamat malam. Terima kasih banyak pengurusi majlis yang dikasihi anak-anak Munirah, calon Parti Warisan Kota Belud, pimpinan Parti Warisan Bahagian Kota Belud, Saudara Edi Tuan Rumah, terima kasih banyak atas membolehkan kita pinjam rumah beliau sementara untuk membolehkan kita buat pertemuan pada malam ini. Saya mengucapkan terima kasih tidak terhingga kepada seluruh penduduk di Usukan Kota Belud, termasuk tempat yang lain yang sudi melapangkan masa pada malam ini bersama-sama dalam sesi pilihan raya ke-15 negara Malaysia. Hari ini hari yang terakhir, ketiga. Besok kedua, besok saya ke Pensiangan, Tenom dan Keningau. Malamnya di Kota Kinabalu. Tadi di Kudat dan Kota Marudu. Dan saya melihat sambutan bukan hanya di Sabah. Saya ke Labuan 3 hari lalu, 3,000 sambut saya di Labuan.